और फिर हम डाले चुना गुगु करता होली मानी की पाउना रिका बाकी लोग अपना अच्छीना ये हम रिक्शे सत्ता नहीं मैं सत्ता वो तुम्हारा जंगल से तुम्हीं हमो चुना तो उन दिया तम्पर कर को ना मेरे की मेरे पंगे चुना रोरा मंगे हाँ कासु असन चुना तो मेरे पंगे ने जो जो ये नक्की अच्छीना ये जंगल सुपर ये ते वो नक्की अच्छीना दिया का ये तो मेरे पंगे के दाव यहाँ आएगा या Mandi bang, nak le? Ayo, kasu aku. Kasu. Mandi bang, kasu. Asam gul kata. Ayo tarik isi, nak sudah? Kasih kali sudah. Agar play kamu tu barang bang asam orang ni pun nama kena jamu. Orang kalah itu ya Musa. Bisong ni yang tahun festival kisah tongnya na. Raya parang bangsa ngasai nude. Samju, inang bisa ni film dah pada. Darah aku dah. Saya film bang apa? Dukkan angguna rora mirang ruinga. Eh, gak sepuluh lima barang cari ngah wah. Kan barang pura pura. Cair rona mu. Cair apa? Cair rabu dah. Bu, cak bu, cikgu ke? Baca cakbu. Ada nak susah? Jangan tahu cak ni cak nama ingat? Eh, cikgu booster yang cak nama ingat? Kapan kapan kan? Dilapi. Eh, jangan lupa. Kata ni apa? Bos Brina. Hah? Bos Brina. Bila bunyi? Berapa ni kapin nama ni? Sudah tunggah? Bila bunyi? Gimana kenal tu? Cuma cari cak cina tangguh, macam kata ini. Singgal lagi bawa kunjung ni juga. Mana? Jadi pergi mana? Singgal. Mana? Dua tahun kau dos macam mana? Mai mai mengapa singgal? Kata orang gimana? Mungkin tahun berapa peran lah. Oh, ini ada nak deh? Hari kau tahu ini. Iya. Jangan tahu kita ingat. Singgal. Jilapi. Kau nak kau bawa? Hah? Sekarang ni anak cina ni rang, ring rang, kalau pak, bang tiga sudah, bang tiga. Berapa? Berapa? Berapa?
mo? Sao ba nalang pray mo na ni sa'yo? Hindi ko, dozok. Wala. Betul kan? Tahu? Ia pandal ke betul nggak? Dal abtam kata dong. Nama ini no? Singgarang ibangiran di bawah sawah sawah ibangiran macam siapa mo? Tahu? Cuma dongkuang di mesok kita mungkin? Dos pasti. Ya no? Yes, ke betul nggak?